Tembok Berlin juga digelar dengan Iron Curtain yang sepanjang 155 km menjadi tembok penghalang antara Jerman Timur dan Jerman Barat selama 28 tahun bermula 13 Ogos 1961 sehingga 9 November 1989. Ia dibina selepas Perang Dunia Kedua yang berakhir pada tahun 1945 dengan kekalahan Pakatan Paksi Axis. Perang Dunia Kedua adalah perang besar di Eropah yang merentasi Pasifik dan Asia Timur antara pihak Paksi Axis iaitu Nazi, Jerman, Fasis Itali dan Jepun melawan Pakatan Bersekutu Allies iaitu British, Perancis, China, Amerika Syarikat dan Kesatuan Soviet. Kemudian, tercetus pula Perang Dingin antara Kesatuan Soviet dan Amerika Syarikat di mana fahaman komunis dari Soviet mula menguasai kawasan Eropah Timur dan dikhawatiri merebak sehingga Eropah Barat. Selepas Perang Dunia Kedua, Jerman mulanya dibahagikan kepada 4 zon. Namun, berlaku ketegangan antara Soviet dan pihak sekutu yang lain dan akhirnya pada 24 Jun 1948, Soviet memulakan tindakan pertama Perang Dingin dengan menutup semua akses ke barat Jerman. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat kenapa Tembok Berlin dibina dan bagaimana ia akhirnya runtuh. Teruskan menonton. Pembahagian Jerman Barat dan Timur selepas Perang Dunia Kedua. Selepas Perang Dunia Kedua tamat, pemimpin kuasa-kuasa besar dalam Pakatan Berikat iaitu Presiden Amerika Syarikat Franklin D. Roosevelt, Perdana Menteri British Winston Churchill dan pemerintah Kesatuan Soviet Joseph Stalin telah mengadakan dua buah pertemuan penting iaitu Yalta Conference pada Februari 1945 dan Potsdam Conference pada Ogos 1945. Ini untuk menentukan nasib negara Jerman yang kemudiannya dibahagikan kepada 4 buah zon yang dikuasai oleh British, Perancis, Amerika Syarikat dan Soviet Union. Ibu negara Jerman iaitu Berlin, walaupun secara teknikalnya berada di dalam kawasan Jerman Timur, turut dibahagikan kepada 4 zon. Mereka juga bersetuju bahawa Jerman perlu dibebaskan dari pengaruh Nazi dan kuasa ketenteraan dahulu perlu dilenyapkan. Perang Dingin antara Amerika Syarikat Soviet 1946 hingga 1991. Jerman menyerah kalah dalam Perang Dunia Kedua pada 8 Mei 1945. Pada penghujung Perang Dunia Kedua, ideologi berbeza antara anggota pihak bersekutu mula terlihat iaitu antara Amerika Syarikat dan Soviet dan ketegangan wujud antara Amerika Syarikat dan Soviet Union merangkumi aspek politik, ekonomi dan ideologi. Amerika Syarikat memperjuangkan sistem pemerintahan yang mengutamakan hak asasi manusia seperti demokrasi dan sistem ekonomi kapitalis. Manakala pihak Soviet merupakan penyanjung sistem pemerintahan sosialis yang berteraskan ideologi komunis yang lebih tertutup. Persaingan kedua-dua kuasa besar ini dalam kancah Perang Dingin menyebabkan dunia turut berpecah kepada 3 kelompok iaitu negara-negara pro-Amerika Syarikat, pro-Soviet Union dan berkecuali. Eropah terbahagi kepada 2 blok iaitu Eropah Timur yang pro-komunis dan Eropah Barat yang pro-demokrasi. Semasa perang ini berlangsung, kedua-dua kuasa besar tersebut berusaha mengukuhkan ideologi masing-masing. Perang ini berlanjutan hingga keruntuhan Kesatuan Soviet termasuk negara-negara komunis di Eropah Timur pada sekitar tahun 1989. Sekatan laluan darat ke atas Jerman Barat. Pemimpin Soviet iaitu Joseph Stalin bertindak menutup jalan darat yang menghubungkan Jerman Timur dan Jerman Barat. Ini kerana Amerika Syarikat dan British yang tidak bersetuju untuk memberi lebih kuasa kepada Rusia ke atas ekonomi Jerman. Tindakan ini menyebabkan penduduk di Jerman Barat menghadapi masalah untuk mendapatkan bekalan keperluan harian dan makanan. Oleh itu, kawasan yang dikuasai oleh Blok Barat dengan 2 juta penduduk terpaksa mendapatkan bekalan melalui bantuan pengangkutan udara selama setahun. Pada bulan Mei 1949, satu perjanjian telah diadakan oleh kedua-dua pihak di mana jalan dan sekatan darat dibuka semula. Penubuhan Republik Persekutuan Jerman di barat dan Republik Demokratik Jerman di timur. Blok Barat iaitu British, Perancis dan Amerika Syarikat menggabungkan zon-zon mereka dan menubuhkan Republik Persekutuan Jerman pada 21 September 1949 atau dikenali sebagai Jerman Barat dengan Bonn sebagai ibu kota. Selepas itu, pada 7 Oktober 1949, Soviet mewakili Blok Timur bertindak membangunkan Jerman Timur dan dikenali sebagai Republik Demokratik Jerman sebagai zon komunis dengan Berlin sebagai ibu kota. Jerman Timur dijadikan negara satelit untuk Kesatuan Soviet. Pembinaan Tembok Berlin. Salah satu masalah utama yang dihadapi oleh Jerman Timur adalah penghijrahan rakyatnya ke Jerman Barat. Ini menyebabkan pihak Jerman Timur mengambil langkah-langkah untuk memperketatkan sepadannya.
Pada tahun 1949 hingga 1961, kira-kira 2.5 juta penduduk Jerman Timur telah berpindah ke Jerman Barat, termasuk ramai golongan profesional muda untuk mencari peluang yang lebih baik. Ini memberi kesan kepada pembangunan ekonomi di Jerman Timur. Pemimpin Soviet Nikita Khrushchev mencadangkan penutupan sepenuhnya laluan antara Jerman Timur dan Jerman Barat. Pagar kawat berduri mula dipasang bermula malam 12 Ogos 1961 di sekitar bandar Berlin yang menutup laluan penduduk ke Jerman Barat dan dengan kehadiran ramai tentera dan polis Soviet. Selepas itu, lebih banyak halangan yang kukuh dibina bersama pos pemeriksaan sepadan antara kawasan timur dan barat Berlin. Pada 15 Ogos 1961, pagar kawat berduri mula digantikan dengan dinding konkrit yang dianggap boleh menghalang rakyat Timur Jerman dari terpengaruh dengan sistem kapitalis blok barat. Struktur Tembok Berlin. Tembok Berlin dibina oleh pekerja buruh di bawah pengawasan pihak berkuasa Jerman Timur. Dinding pemisah ini akhirnya dibina sepanjang 43.1 km memisahkan zon timur dan barat Berlin dan 111.9 km mengelilingi kawasan barat Jerman untuk mengasingkan penduduk Jerman Barat. Pada 1962, Jerman Timur berjaya membina pagar tambahan 100 meter di kawasan dalam dinding pertama. Kawasan antara dua pagar ini dinamakan Dead Strip. Tembok Berlin yang siap mempunyai dua lapisan dinding konkrit dan setinggi 3.6 meter. Tembok Berlin ini mempunyai menara peninjau, sistem siren, pagar elektrik, perangkap samar, senjata automatik, dinding konkrit yang kukuh dan mempunyai anjing peninjau selain peronda keselamatan bertugas setiap masa. Sesiapa yang melalui kawasan ini akan ditembak tanpa amaran. Tanah dan pasir juga akan selalu diratakan bagi menjejaki tapak kaki baru. Paku tajam juga turut diletakkan di atas tanah. Terdapat pelbagai cara untuk penduduk Jerman Timur melarikan diri ke Jerman Barat. Ada individu yang menggali lubang di bawah dinding atau menggunakan belon udara untuk melintasi sempadan. Lebih 100,000 penduduk Jerman Timur cuba melintasi Tembok Berlin ini dari tahun 1961 hingga 1988 dan lebih 600 orang ditembak. Sekurang-kurangnya seramai 140 orang telah mati. Runtuhnya Tembok Berlin selepas 28 tahun. Peristiwa runtuhnya Tembok Berlin yang bersejarah ini berlaku atas sebab beberapa faktor yang saling berkait. Ia juga menandakan berakhirnya Perang Dingin. Pada tahun 1989, penduduk Jerman Timur di bawah rejim komunis sudah mula terkesan dengan idea demokrasi yang meluas merebak di kawasan Eropah Timur. Pada tahun 1980-an, pelantikan Ronald Reagan sebagai Presiden Amerika Syarikat dan Mikhail Gorbachev sebagai Presiden Kesatuan Soviet juga merubah hubungan kedua-dua buah negara yang sebelum ini tegang. Gorbachev sendiri mengetahui bahawa Kesatuan Soviet menunggu masa untuk tumbang dan mula membuat reformasi ke arah demokrasi dan modernisasi. Negara-negara di Eropah Tengah dan Timur mula membuat demonstrasi yang meluas. Pada awalnya, pemimpin Jerman Timur yang masih kuat dengan pegangan komunisme cuba bertahan dengan menguatkan kuasa tentera agar kawasan mereka tidak dipengaruhi idea reformasi. Namun, protes mula berlaku di Jerman Timur dan menjadi lebih besar di bandar Berlin, Leipzig, Dresden dan lain-lain. Untuk mengurangkan kemarahan penduduk, pada 9 November 1989, pihak Jerman Timur mengumumkan syarat kawalan perjalanan ke Jerman Barat akan dilonggarkan di siaran televisyen. Ramai penduduk teruja dan mula memohon untuk menyeberangi Tembok Berlin. Penduduk mula berkumpul di sepadan dan pos pemeriksaan utama di Tembok Berlin dan juga mengadakan demonstrasi besar-besaran. Keadaan tidak lagi terkawal dan akhirnya pengawal sempadan tidak lagi mampu menghalang tindakan penduduk yang mula memanjat tembok di pintu utama Brandenburg Gate dan lain-lain serta melukis grafiti di dinding. Tiada sebarang kekerasan berlaku selain laungan kuat penduduk yang berdemonstrasi. Pada keesokan harinya, tentera Jerman Timur meruntuhkan Tembok Berlin dan pemimpin Kesatuan Soviet Gorbachev sendiri tidak menghalang tindakan tersebut dan akhirnya Jerman Timur dan Barat bersatu kembali. Perang Dingin juga telah berakhir seiring dengan kejatuhan Kesatuan Soviet pada 1991. Kesimpulannya, walaupun Perang Dunia Kedua berakhir, berlaku pula perebutan kuasa dan perbezaan ideologi kuasa-kuasa besar dunia sehingga mengakibatkan perpecahan beberapa negara seperti yang berlaku pada Jerman Timur dan Barat, Vietnam Utara dan Selatan serta Korea Utara dan Selatan. Sehingga kini, semenanjung Korea masih berpecah akibat kepentingan kuasa luar. Kuasa besar tidak akan berhenti bersaing antara satu sama lain dengan menggunakan pelbagai cara seperti diplomatik, ekonomi, politik dan psikologi untuk mengukuhkan ideologi serta pengaruh masing-masing. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.